Okay, jom. Hari ni saya nak ajar korang macam mana nak buat chemical peel kat rumah. Muka saya sekarang ni teruk gila. Sangat sensitif. Kulit kering, pori-pori pun besar. Sedih tau. Selalu dulu saya buat treatment kat Dermalin. Tapi tak apa, kita bawa Dermalin ke rumah. Yay! Dalam ni kita ada chemical peel solution. Lepas tu kita ada berose untuk sapuan nanti. And kita ada neutralizer untuk neutralize kan. Juga kita ada Vaseline. Vaseline ni sangat penting. Kita letak dekat kawasan-kawasan yang sensitif yang nipis. Macam tepi hidung, tepi bibir dan sebagainya. Dan juga Dermalin moisturizer. Yang penting sekali, kena pakai sunblock untuk last step. Okay, jom kita start. Mula-mula ni, kita kena make sure yang kawasan-kawasan yang sensitif, kita kena balut dulu pakai Vaseline ni. Kita kena sapu dekat area-area yang nipis. Cara nak tahu area nipis adalah tempat-tempat yang kat tepi-tepi tu, dekat yang kering-kering, kat tepi hidung, dekat tepi mata. Even dekat bawah mata pun boleh juga. Sebab bawah mata kan dia nipis. Dekat bibir. Macam tu. Lepas tu, kita kena ambil chemical peel. Chemical peel ni banyak jenis. Yang jenis yang ni saya guna hari ni yang Glutapil. So, kita letak chemical peel tu sikit saja dekat dalam mangkuk kaca tu. Kita tuang-tuang sikit. Tak payah banyak pun tak apa. Sikit saja. Kita tak perlu banyak pun benda ni. Lepas tu, kita keluarkan kita punya, yes, berus chemical peel. Berus ni seeloknya dalam keadaan yang bersih. Kita letak berus tu, letak dekat solution macam tu. Dan kita sapu, buat sapuan satu stroke macam tu. Dan kita teruskan buat untuk semua satu muka. Kadang-kadang kita akan rasa macam merenyam sikit muka. Itu tandanya chemical peel tu dia dah start menjadi. Make sure kita sapu dekat semua the whole of the face. Lepas dah sapu, kita tunggu 5 minit. Bacalah buku ke, nak tengok laptop ke. Tapi saya suka baca buku. Done. Jom kita start. Kita spray dengan neutralizer. Nak bagi neutralizekan balik semua peeling yang ada kat muka tu. Lepas tu kita basuh muka. Ha, lepas tu kita lap. Dan kita buat layer yang kedua. Sama juga. Letak kat satu tempat. Make sure dekat semua tempat sama. Bagi dia rata. Sebab solution ni, dia sangat power. Lagi sekali kita tunggu 5 minit. Okay, time's up. So sekarang kita pakai neutralizer sekali lagi. Letak kat muka. Dab. Dan lepas tu, jom kita basuh muka. Haa, leganya. Sekarang dah settle semua. Sekarang kita kena pakai mask. Okay, mask ni selalunya saya suggest letaklah dekat dalam fridge. Sebab bila pakai tu, nanti dia rasa lagi sejuk. Bila dah buat chemical peel, bila dia letak mask macam ni, so kemerah-merahan tu akan berkurangan. So bila dia sejuk, dia akan calm down dia punya irritation. Tunggu 20 minit ya. Yang lebih-lebih tu bolehlah perah keluar. Letak solution tu dekat muka. Dab rata. Yang bestnya, selebih tu boleh letak dekat tangan juga. Dekat tangan, dekat tapak tangan. Selalu saya letak kat leher tapi kat sini tak boleh. Jom kita tunggu 20 minit nak. Saya busy sangat, so saya tak nak buang masa. Kena buat semua on time. Barulah betul. Okay, jom kita dah 20 minit. Jom kita basuh muka. Okay, lepas dah habis semua, kita pun letak kita punya moisturizer Dermalin ni. Letak sikit dekat tangan. Lepas tu dab the whole of your face. Macam tu. Make sure kita cover semua area.
Lepas tu kita boleh pakai sunblock. Sunblock ni kena pakai dengan dos yang betul. Dos yang betul tu macam mana? Kita kena ukur muka dan kita kena pakai one fingertip unit or maybe lebih lah sebab dahi saya luas. Tengok ya, two fingertip unit, dua ruas. Fingertip unit tu ruas. Jadi letak, sapukan semua satu muka. Dah siap. Memang nampak merah sikit tapi lepas tu dah okey. Merah ni sekejap saja sebab dia tindakan kulit kita dekat ejen luar. Ha, setengah hari, tengok muka saya tengah hari. Wow, glowing kan? Thanks for watching.